Kepimpinan PAS digesa mengeluarkan arahan bagi menjernihkan keadaan bahawa sesiapa sahaja mengundi mana-mana parti tidak sesekali akan jatuh kafir, apatah lagi masuk syurga atau neraka. Setiausaha Agong UMNO Ashraf Fajri Dusuki berkata demikian, mengulas penularan video ahli PAS didakwa mengkafirkan UMNO sewaktu kempen PRL. Saya memohon agar semua dapat membezakan. Jangan sesekali menjatuhkan tahap kekafiran seseorang hanya berbeza politik, katanya di Facebook. Terdahulu tular di media sosial seorang wanita bertemu pengundi untuk berkempen bagi calon BN. Namun kehadirannya tidak disambut baik. Pengundi itu yang juga wanita warga emas memberitahu beliau tidak mahu mengundi UMNO kerana akan kafir sampai kiamat. Mengulas selanjut, Ashraf berkata penularan video itu amat menyedihkan kerana masih ada ahli PAS yang terpengaruh dengan kepimpinan yang dulunya menanam ideologi mengundi UMNO akan rosak akidah dan masuk neraka. Saudara, kita harus bezakan antara Islam dan parti. Islam adalah agama, PAS adalah parti politik. Dua perkara berbeza. Tidak menyertai PAS, tidak mengundi PAS, tidak sesekali menjadikan kita kufur. Tidak mengundi UMNO pun tidak jatuh kufur kerana Islam lebih tinggi daripada parti politik. Jangan sesekali kita putus ukhuwah Islamiah hanya kerana berbeza politik. Saya amat berharap barisan kepimpinan tertinggi PAS agar dapat mengeluarkan arahan dan kenyataan bagi menjernihkan fenomena ini, jelasnya. Sementara itu, menerusi laporan FMT, PAS tidak menganggap UMNO musuh apatah lagi mengkafirkan mereka, kata Mursyidul UMNO, Hashim Jassin. Selepas tular video membabitkan seorang warga emas, beliau menegaskan pendirian PAS berhubung isu kafir-mengkafir telah lama selesai dan tidak perlu dibangkitkan lagi. Bukan pandangan PAS, jelas dah pendirian PAS dalam persoalan ini. Kita tak anggap UMNO musuh. Kita nak ajak berkawan, tapi UMNO tak mahu. Dekat PRN ni orang boleh berlakon. Orang UMNO mengaku dia PAS. Tuduh UMNO semua orang boleh buat. Nak raih undi. Jadi saya rasa itu tak perlu kita beri perhatian, katanya seperti dipetik.